Kalau nak combo Widowmaker dengan Warlock. Venomancer aku dengar macam cakap Widowmaker ni. Kalau nak abang orang Overwatch. Ibrah tak buat hati dia tadi. Come on, Brian. Jihad. Oh, amboi. Honek. Weh, bukan selalu nak main dengan aku, weh. Cantik tu, Beno. Lepas tu pakai depo semua buat pipe, habis. Tak apa depo bodoh. Tak apa. Dah cakap jadi bubur. Aku takut dengan burung mana pun. Lag. BKB lambat. You have summoned Juggernaut. Mari kita pusing. Tak, ambil lah. Amboi. Zengit tu. Ya, aku tengok ulat lah macam ngantuk kot kan. Dia punya Venomancer kan. Weh. Oh, ada pala jaga dah. Nak pala jaga tak ada ni. Hai Beno. Woi, pilah dekat ni, rune. Oh, lupa ada rune. Take him down. Bodoh ngantuk. Lupa. Put dia pun ambil bodoh itu. Eh, tak ambil. Cepat. Yes. I'll take that as tribute. Mesti Ricky ingat trap ni, eh. Tan. No block. Aku duduk farm kat atas sedap seseorang ni, dapat. Aku takut dia ni. Magic one. Hasil kau dia punya magic one. Ah, ada Muslim.
Babi. Lag yang pasal tak dapat lasik. Imran ambil Irun. Babi tak dapat air. Yeah, missing. Aris, back door, jom. Masuk back door tu pintu belakang tu, Aris tau. Patutlah. Nampak. Jaga. Hebatlah kamu ni. Dah kurir. Saya. Tak faham. Paya. Okay, ni masukkan. Takut. Oh, dia buat poin pada ni Pak Din main aku rasa ni. Tak dapat Din ni. Aku rasa kita main orang lag ni, tak payah. Hei, yang penuh je enggak nak masuk. Ya. Kalau nak jai, mesti dapat, missing top. I fight. I fight for Nazu. You'll be my next leader. It's an honor. Ambil. As you wish. So you say. As you wish. My life for Nazu. The fuck? I fight. Tengoklah dia ni macam tu. Careful, careful. Aku boleh lah.
You're trying. Ni ni ni. Pero. Aku tahu ni nampak ang. Babi seorang ngancuk babi eh. Your death approaches. Yes. Blah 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 era. The enemy's bottom tower is gone. Tower bottom dah hancur. Tower top dah lagi. Top ada seorang. Oi, aku nak farm. Top ada seorang bodoh. Aku siap kill. Tak perlu kawan. Kill seorang. Come on, Zarek. Come on. What about me? See, you know, I go. It is not time. Ha ha ha, lari, lari ke, lari ke. Invisibility. Yeah. Oh, Rick, he's dominating now. He's dominating. I am not ready. Stand now. Beda. Aku tak tahu lagi game ni game power eh. Aku main Dota kan ni. I'll take that as tribute. Aku rasa kita lawan dengan orang lag ni. Of course. So you say? Tolong aku jaga aku. Tolong oh, kira dulu. Nice. Nak ambil kan? Nah jalan. Oh ya. Mati. Ah, Omni. Kiki,
Oh, va bene, ed è Ricky. Andiamo, bici, andiamo. Gol. Call, call. Sakit tangkai pun. Babi. Apa jadi? East, come on. East, come on. Ligan yang mana boleh ligan dulu. Jangan pergi kejap yang pelaju berang. Belakang ni boleh makan lagi. Tengoklah ni Augie. Kol. Kami datang. Tunggu sekejap, janganlah lari lah tu, lari belah ni. Ya Allah, lari lah mana dia ni. Allah, ye. Tak, jangan lari belah tu. Lari belah hara kami. Kami nak main. Tengok map. Yes. Umpan, umpan. Nah. Ah, umpan. Aku boleh dengar. Eri, tak pergi call tau. Aku nak angkat. Already moving. Apa ni, tower ni. Tak ada kau jaga kau. Very well. Ah, dia tu tinggal dekat hancur. Siapa minta tower bawah tu? Eh, keji. Babi. Hello, tak nampak IP kan? Allah, aku betul ambil dia urun. Gelak dia. Killing spree, woo! Nice. Okay, as you wish. Yeah. Kita lawan dengan budak sekolah mana ni weh? Not yet. Ada orang. On it. It is not time. The enemy's middle tower has given up on life. To battle. Morty, what's yours? It's a killing spree. So apa ke tiga orang? Ya, aduh. Nak kau buka tahu bawa. Tahu bawa ni teruk sangat. Tengok mic ngantuk maintain je. Tapi kesian kau weh, nak dekat late game pun. Nak dekat pun mid game pun. Ni ada verifier lagi. Tiga, dua, satu. Dad. Oh. I'm not ready. I fight. Come on, leader. Tak, aku nak buat baju biri, nak punch baik. Ah, aku pakai set clean. Sudah. Saya dengan ngantuk lah, tu tengah late game. Jom push. Wey, selang. Ender selang kan.
X Stanley X. X. Đây chẳng cần bảo ê, ê tao cái lệ không? Tôi lọ. Ê, Babi, cúi tựa bó. Ê, đi lạc căng X. Ê, depan. Đi lạc căng. Ê. Ok là, bắt đầu mẹ của bạn. Ê, nào. Nhi nhau mọi cái gì nhau mọi cái gì nhau mọi cái gì mẹ của đũa của đứa bạn nhau không? Tôi cứ nằm mà nó cơ. Tao quá tèm bất chấp ạ. Phi ị. Protect quẹt. Để mình bắt đi. Add blue. Tak kena di belakang eh? Kena shopping eh? Yes. Protect your top tower. Temporary invulnerability, dire sign. Your top tower is in trouble. Ah, ouais, bon, Your top tower is going to be. The enemy's bottom racks are down. Blah blah. Boleh kill. Lah nak pun. Wait, no, hold on. He's unstoppable. Nice. Stand and face me. So you say? And I'm here. Mẹ. Nè, cắt tôi. Cú đi. Oh, ra đi, nào hàn bị. Minta maaf, ra đi. Cái gì mà buat gua? Wait, aku dah tak. Aku dah tak dari skill dah tak. Aku tak tak, fuck, aku tak tak. Kena critical. Tak apalah. Oh, 700 baru. Okay, nice lah. Nak kena buat item pun lah. Butterfly. Butterfly. Oh, ambil eh, jangan ni eh. Ya, sabar. Boleh. Bawa je, marah. Aduh. Minta maaf, kita maaf. Oh, kita buat dah. Kita buat meme ya. Kak kami meme tu. Yes. Farm. Saya tak kena pergi ni. Nampak kata tu aku kata ni. To battle. I'll take that as tribute. Saya beli di kushi lah. Dah, aku tak main di bezel. Tadi.
Let it. Minta maaf boy, critical. Okay, get down. Tak buat. Apa apa ah? Macam mati ni salah. Macam-macam buat. Jadi ini comeback. Aduh, nak tukar item mana? Aku nak tukar MKB lah ni. Aku penat aku beli evasion punya talisman ni. Penat ke? Mahal ke? Sniper lah ni yang give me, buat apa aku boleh tak? Memang lah ni black seeker orang duk buat radian lah. Bab baru punya ni eh. Jangan kejap sorang Zarib. Hoi, hoi. Tak lambat. Saat kita jumpa. Ada dagger saja. Oh, dah lah. East. Ha, jangan tu. East memang ada macam tu. Ada dagger dia tak guna. Masuk East. Bling. Ha. Ha. Dia sorang tu. Pala pantat. Ricky dia jaga. Ya, rasa tak lupa. Kau ambil. Selak kau gila ambil. Dying a little too inconvenient for you. Jump push. Tak pergi hidup pergi atas tu eh. Tak pergi hidup pergi tok tu eh. Eh, aku takut. Aku dah dagger. Aku dah ni. Ho. Bapak ah. Ramai babi ni geng tu. Babi is di sini. Kita ikut di sini ya. Mati ya. Mati. Bling. Wey. Ya Allah, kenapa tak bling? Dah bling aku down, bling aku down. Call, baby, call. Call, baby, please call. Call lah, oi. Ya Allah. Han tak buka lagi pun. Buka lagi. Nice. Aku nak ulti dia ramai orang. Okay, dia cakap aku. Dah, aku kat. Dah, tadi aku nak ulti dia ramai orang. Hahaha. Tak kalah ame. Kalau ame dia elok, tak kalah pun ni oi. Ni beling malah nak buat. Aku pelik-pelik betul lah. Malah nak buat, malah nak guna. Ada. It is not time. Pergi gudang. Tolong. Babi celaka dia juk.
Weh, celaka ni, ni. Dia tak ada TP, dia tak ada TP. Gegak mana noh. Tu lah. Tak sangka aku noh. Mana? Of course. Dia nak buat spell ke ah? Patut buat nak gimana? Celaka tu. Kata. Faham lo. Lepas tu hampa tiuk, mantap kot. Aku kena buat ni lo, buat butterfly lo. Atau kena buat MGB. Okay. Nice pun ni patut jaga top lah ke function pun dalam team war. Okay, ciao. Top ah. Tu bawa sniper tapi top ah. Your middle tower is under attack. Okay, push. Aku ada ulti. Push mid. Oh, jangan tinggal aku. Oi, belak. Atas. Critical sangat tau. Oh, tu membiadak ah sampai liga sniper lah tau. It is not time. Forward. Oh, babe. Ah, oh, tak kena lah aku yang. Not yet. Fancy feeling you here. Okay, jom kita tolak top. Tolak top you bossy. Siapa ada mana but tak ada. Alamak, Imran right. Tak buat mana lah. Kita nak buat group of terrible. It is not time. Kena travel. Yeah. Jangan buat selalu is. Guna masa tertentu lah. It's an honor. It is not time. Tak ada guna lagi. Lepas tu dalam team fight lagi tak ada. Lepas tu bising. Bodoh gila kan perangai. Let. Dah menang. Dia main free. Tengok item sniper. Fuck. Buat Lincoln tu. Masuk war pun tak. Dia tak nak mention. Masuk war pun tak nak mention. Tembak free hit pun macam bodoh. Macam bodoh. Tak sakit. Tak sakit macam bodoh. Tembak tak apa. Bodoh. Apa kita gering ada? Bodoh tak bertempat. Tok. Jaga set eh. Jaga set hood lah bagi Zarik Adalti eh. Hold off sikit lah bagi Zarik Adalti settle. Imran jangan depan kan Imran. Nice. Okay, nice. Sorang lagi nak mati. Sorang lagi. Dua orang lagi. Jangan semua kat sini. Jangan semua kat sini. Suruh orang top. Bodoh. Weh, jangan rindu kena setan, Yal. Ay Allah. On it. I am not ready. It is not time. You are mine. Eh, bodoh ya. Padam kami ni. Tak boleh lah weh. The enemy's little rats are down.
work. The enemy's middle rat just got new. Good job. Aku, aku minta moy, bukan kau kan joy. Ya pada jam moy, hati moy. 3, 2, 6, 5, 4, 3. Ni pikat seorang, pikat seorang. Pikat seorang, pikat seorang. Your middle tower is in trouble. Cantik. What the? Boleh kot tunggu menang kan? Tak payah ada kot pun. Kalau connect, peluh dah aku lah. Oh, peluh dah aku. Okay, tak peluh dah aku. Apa benda lah ada CPA-CPA ni lah. Okay. Okay, so aku nak main game farming lah. Gila miss pa. Aku nak main game farm. Farming, farming. Hanya farm bill, township. Ni 2000 dah tier dulu buat aktif lah.
vengeance. A toxic combination. I fight. Apa bulat pun kita tahu. Ada apa lebih sebab sen lah. The shadow passes. Yeah. Not yet. I am not. No. Jadi kuat aku nak tahan. Agora ele pode comeback. Ada, ada apa? Oh, nak pergi end ya. Siapa nak ambil ya? Tahan, tunggu. Padahal aku guna skill banyak pun. Victory. Yay, we're winning.